Kenapa Afan? Ila tengok sini. Mahala kita nampak gua tu sekali. Tengok sini lah. Sekejap. Ada tulis gua tempurung kat atas tu lah. Ada tulis gua tempurung tu. Ah, ini waktu. Ada yang berikan harap aja. Tidak apa, we'll catch you, we'll catch you. Come. Jangan baling. Okay. Come, slowly, slowly. Bah. Ada ceria kan udah nanti. Oh, mata jari jangan mudah. Benda, ini beli tu. Your brother is scary, ya? Come, come, we'll catch you. Itu. Pergi.
left, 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 left. Okay. Jangan baring. Tak boleh. Bang, jangan turun. Jangan kau naik susah. Aku buat lagi susah. Azab boleh, kau tak boleh. Cepat ayah sabu tak pun. Cuba lagi. Naik lagi.